Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam silaturahim, salam saudaraan kepada semua penonton. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hari ini saya ingin kongsikan cara menukar mata kris. Cara memegang keris Melayu kepada keris Hong Sang. Ini cara memegang keris Melayu. Saya tukarkan cara memegang keris Melayu kepada keris Rencong. Keris Rencong ekor cicak ke bawah, hulu ke bawah. Saya pegang begini. Ya, ada sedikit perbezaan. Arah mata. Dan saya tukar keris Rencong kepada keris Hong Sang. Dua jari di atas. Di atas hanya dua jari. Dua jari kita lipat. Ibu jari. Ini keris Hong Sang. Mata ke belakang. Ekor cicak boleh digunakan sebagai senjata untuk menekan. Dan ini jarak rapat. Keris Hong Sang digunakan untuk jarak rapat. Mengiris. Menikam. Boleh ke belakang. Ke depan. Mengiris. Mengiris. Menikam. Ke belakang. Keris Hong Sang. Kita boleh tukar kembali keris Hong Sang kepada keris Rencong. Menikam. Mengiris, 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 menikam. Dan kita tukar kembali kepada keris Melayu. Mengiris, mengiris, menikam, merodok, menggunakan ekor cicak. Jadi semasa kita menggunakan keris, kita boleh menukar daripada keris Melayu kepada keris Rencong kepada keris Hong Sang. Keris Hong Sang kepada keris Rencong kepada keris Melayu.
Jadi keris Melayu, keris Rencong, keris Songsang, ada keistimewaan yang tersendiri. Keris Songsang kita boleh menikam ke belakang. Jarak rapat. Kita tukar kepada keris Rencong. Kita boleh menebas. Keris Rencong boleh menebas. Menikam. Dan kepada keris Melayu. Menikam. Menghiris. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.